Ini satu penjelasan untuk Anda Saya rasa ini sangat menarik Walaupun pendek tapi Anda akan share kepada semua orang Kalau girlfriend pun tak jawab panggilan kita Kita pun akan cari sampai ke rumah juga Ini bersangkut kaut Bersangkut paut dengan isu sanusi Pendekar pahlawan perikatan nasional Pertikaian nasional pelbagai pihak didapati meluahkan rasa tidak senang dan sedikit marah dengan tindakan pihak polis menahan menteri besar Kedah Sanusi Maknor pada jam 3 pagi. Mereka menyifatkan penahanan Sanusi pada waktu subuh itu adalah tindakan keterlaluan, tidak wajar, berlebih-lebih dan tidak sesuai kerana kedudukannya sebagai ketua kerajaan negeri. Mereka berhujah lagi bahawa Kes yang dihadapi Sanusi bukan berkaitan jenayah serta beliau dikatakan tidak berpotensi sama sekali untuk melarikan diri. Ah, jom kat sini dekat-dekat aku nak cerita pada hang, aku nak cerita pada hang semua ini sebenarnya yang berlaku. Sanusi ditahan segumpulan polis di sebuah hotel di Mount Kiara semalam untuk dibawa ke IP di Gombak sebelum diiringi untuk ke Mahkamah Majistret Selayang pada jam 9 pagi bagi menghadapi dua pertuduhan di bawah akta hasutan. Meskipun Ketua Polis Negara Razruldin Hussein telah tampil menjelaskan tindakan terhadap Sanusi itu terpaksa diambil kerana pengarah Perikatan Nasional PN itu tidak menjawab malah menolak reject panggilan melalui telefonnya. Mereka tidak puas hati dan marah itu terus juga membebel lagi. Aduh pening juga kepala kita kan Mereka mengatakan Menahan orang pada waktu subuh bukanlah amalan yang patut dalam sebuah kerajaan madani Jadi kalau anda tak sambut telefon nak buat apa? Ah, itu soalan dia Jika kita teliti penjelasan daripada ketua polis negara Bukan saja Sanusi tidak menjawab dan menolak panggilan daripada pihak polis Malah beberapa pegawai Sanusi yang dihubungi juga turut berbuat hal yang sama itu yang aku nak soal kepada anda semua. Setiausaha politik Sanusi reject. Setiausaha kanan Sanusi reject. Jadi apa hang reject? Itu yang nak ditanya. Kenapa reject telefon daripada polis di Raja Malaysia? Takut ke? Mungkin benar Sanusi tidak mahu melarikan diri. Tetapi dengan tidak menjawab dan menolak setiap panggilan pihak polis. Bukanlah mustahil beliau akhirnya tidak muncul di mahkamah. Apalagi sebelum itu ketika telah heboh berita mengenai pendakwaannya dilaporkan media dan sudah dimasukkan dalam jadual mahkamah, Sanusi dilaporkan masih memberitahu beliau belum dimaklumkan lagi mengenainya. Sanusi, oh Sanusi. Macam mana lah, macam mana hang nak maklum kalau panggilan pihak polis pun tak berani nak jawab. Kenapa Sanusi dan pegawai-pegawainya tidak menjawab dan menolak panggilan dari pihak-pihak polis? Apa sebenarnya akal yang ingin dilakukannya? Sesibuk manapun takkan seminit dua tak boleh jawab panggilan. Tambahan pula yang ditelefon itu bukan Sanusi saja, tetapi juga setiausaha kanan dan juga setiausaha politik Sanusi itu sendiri. Lepas tu kenapa tolak atau reject pula panggilan telefon polis. Hmm. Kalau ia pun sibuk sebenar atau sibuk sebenar pada waktu panggilan itu diterima, kenapa tidak membuat panggilan semula kepada nombor yang membuat panggilan? Sebagai pihak yang bertanggungjawab untuk memastikan orang yang kena tuduh hadir di mahkamah, sudah pasti pihak polis bimbang dengan keadaan sebegitu. Jadi itulah sebabnya Sanusi didatangi pihak polis pada jam 3 pagi. Pokoknya kalau panggilan telefon kalau panggilan dijawab dan tidak direject atau melakukan panggilan semula tiada sebab untuk pihak polis datang pada pukul 3 pagi mencari Sanusi. Kalau kita masih ingat ketika muda-muda dulu kalau girlfriend atau buah hati kita tidak dapat dihubungi dan tidak menjawab panggilan telefon, akhirnya kita pun akan segera mencarinya sampai ke rumah atau tempat kerjanya. Begitu juga dengan jika panggilan daripada bank kerana bayaran kereta ada tunggakan tertunggak berbulan-bulan, tukang tarik kereta juga akan datang sampai ke rumah kita akhirnya. Betul tidak? Itu baru tukang tarik kereta Ini kan pula pihak polis diraja Malaysia Fikir-fikir jeling-jeling Jangan buta, jangan pekak Buka hati, buka telinga, buka minda Fikir baik-baik Jangan terpengaruh Jangan uh, sekali-kali dibodohkan Dengan memokan kononnya PDRM sengaja menganiaya sanusi Dakwaan memokan itu adalah memokan yang salah kerana PDRM membuat tindakan yang tepat. Artinya, mencari sampai ke rumah jika gagal dihubungi adalah perkara biasa. Makanya, lain kali jawablah panggilan telefon lebih-lebih lagi bagi yang bermulut celupar, terutamanya terhadap raja-raja. Sedar-sedar, telah banyak laporan polis dibuat terhadap mereka. Atau lebih mudah, jadilah orang-orang baik. Ditulis oleh Sabudin Husin 19 Julai 2023. Saya suka dengan penerangan ini. Saya harap Anda share kepada semua orang. Anda share kepada semua orang supaya biar Sanusi ingat semula zaman dia muda-muda dulu zaman dia ada girlfriend dulu yang mana kalau girlfriend kita tak dapat ditelefon kalau girlfriend Sanusi tak boleh ditelefon kalau buah hati dia tak boleh dihubungi berjam-jam jangankan berjam-jam satu jam pun tak boleh dihubungi saya fikir kalau waktu itu Sanusi adalah seorang lelaki yang normal mempunyai hati yang risau dia pasti akan mencari girlfriend dia itu sampai ke rumah bahkan sampai ke tempat kerjanya. Jadi pikir-pikirkan itu. Dan selain itu, saya juga suka dengan perumpamaan daripada Sabudin ini apabila dia kata kalau Anda ada kereta dan Anda tidak bayar kereta itu sudah berbulan-bulan tertunggak. Tukang telep, tu, uh, bank pula telefon-telefon anda suruh bayar dan anda tak bayar-bayar lebih teruk lagi anda tak langsung menyambut telefon daripada bank tersebut agak-agak apa jadi bank akan cari anda sampai ke rumah bahkan tukang tarik juga akan tarik akan pergi sampai ke rumah anda untuk mencari anda ini kan pula polis di Raja Malaysia yang memang dipertanggungjawabkan untuk memastikan orang yang kena tuduh atau OKT untuk hadir ke mahkamah. Kalau sudah tak boleh dihubungi, sudah tak boleh ditelefon, direject pula telefon dan sebagainya, ah itu pasti membuatkan polis risau dan itu sudah jadi tanggungjawab mereka untuk memastikan OKT atau orang kena tuduh wajib hadir ke mahkamah. Jadi wajarlah, wajarlah polis mendatangi Sanusi pada jam 3 pagi kerana tindakan Sanusi sendiri. Jangan salahkan orang, salahkan diri sendiri. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kena bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Sudah jatuh ditimpa tangga, sudah ditimpa tangga, ditimpa lagi rumah. Aha. Itu mungkin uh, perumpamaan yang sesuai berlaku kepada seorang menteri besar Anda mungkin tahu ceritanya ini Anda mungkin dapat meneka siapa menteri besar yang dikaitkan ini Saudara-saudara sekalian kesian jugalah kepada menteri besar ini kan Kerana sudahlah didakwa Sudahlah sedang di dalam keadaan yang mungkin stres Sekarang ini pula Tiba-tiba satu lagi isu yang menimpa beliau. Disahkan hari ini SPRM siasat menteri besar berkait isu nadir bumi. Bila cakap tentang isu nadir bumi, kita otomatik tahu ia berkaitan RII yang berlaku di sebuah negeri di utara. Apalagi kalau bukan negeri Kedah. Dan anda tahu siapa menteri besar di sana? Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM membuka kertas siasatan berhubung penyelewengan dan penyalahgunaan kuasa melibatkan seorang menteri besar dalam isu perlombongan unsur nadir bumi RII yang dipercayai dilakukan secara tidak sah serta menyebabkan kerugian kepada kerajaan negeri. Aduh, saya pun tak berapa pasti Bagaimana isu pelombongan unsur nadir bumi ini boleh berlaku dan telah pun merugikan kerajaan negeri. Rupa-rupanya ada juga projek yang menyebabkan kerugian kepada kerajaan negeri. Kita ingat-ingatkan semua pelaburan itu menguntungkan yang disebut-sebut oleh menteri besar tersebut. Rupa-rupanya ada juga yang tidak merugikan menguntungkan. Kalau ini benar, aduh hancurlah Hancurlah kan SPRM membuka kertas siasatan Berhubung penyelewengan dan penyalahgunaan Dua perkara, dua uh, jenayah Iaitu penyelewengan dan penyalahgunaan kuasa Oleh se uh, melibatkan seorang menteri besar Dalam isu pelombongan unsur nadir bumi Yang dipercaya dilakukan secara tidak sah Serta menyebabkan kerugian kepada kerajaan negeri Sumber SPRM memaklumkan Isu ini telah dilaporkan oleh beberapa pertubuhan bukan kerajaan termasuk gerakan anti sanusi pada mac lepas dan penduduk di kawasan Bukit Enggang Sik di mana kerja-kerja pelombongan haram dilakukan secara besar-besaran sebelum ditumpaskan oleh pihak berkuasa. Pada Januari 2023, UMNO Kedah juga pernah menggesa SPRM untuk menyiasat dan mendedahkan hasil siasatan. Sama ada terdapat campur tangan politik dalam isu kecurian RII yang mendatangkan kerugian besar kepada negara dan juga negeri Kedah. Beberapa individu telah tampil dan membuat aduan rasmi kepada SPRM baru-baru ini bagi menyiasat isu salah guna kuasa dan rasuah melibatkan seorang menteri besar hasil daripada satu surat tular berkaitan permohonan kota pekerja asing kepada Kementerian Dalam Negeri yang kononnya bagi projek usaha sama antara kerajaan negeri dengan sebuah syarikat tempatan dan syarikat dari China katanya. Difahamkan SPRM Kedah pernah membuka kertas siasatan berhubung isu itu pada awal tahun 2023 dan telah memanggil beberapa saksi namun perkembangan terkini tidak diketahui. Sementara itu, Timbalan Ketua Pesuruh Jaya Operasi SPRM Datu Sri Ahmad Kusairi Yahya ketika dihubungi mengesahkan beberapa kertas siasatan telah dibuka di bawah Seksyen 17 dalam kurungan E dan Seksyen 23 Akta SPRM 2009. Ini termasuk kertas siasatan yang dibuka oleh SPRM Kedah pada Mac 2023. Namun beliau enggan mengulas lanjut ketika ditanya sama ada pihaknya akan memanggil Menteri Besar Terbabit dalam masa terdekat Saudara-saudara sekalian sebelum daripada isu dan kes ini tular um, Saifuddin Nasution Ismail telah pun bertanya kepada Sanusi tentang hal ini Beliau minta pencerahan tentang adakah kamu telah mendapat Ataupun adakah uh, anda telah mendapat silasahkan penerimaan surat dakwaan bahawa telah mendapat kompaun RM500,000. Kita tunggu komen dan respon daripada Menteri Besar Kedah tentang perkara ini. Sekian dulu, Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye. Selamat pagi, salam sejahtera. Hangat di media sosial sekarang ialah apabila kononnya tindakan pendakwaan kepada Sanusi ialah pendakwaan terpilih. Ada juga yang mengatakan bahawa PDRM menangkap Sanusi tanpa ada belas kasihan. Ada juga yang mengatakan bahawa tindakan polis menangkap Sanusi di awal pagi adalah tidak betul. Tapi, ini adalah salah. Kerana seorang ketua polis negara, bekas ketua polis negara yang kita semua kenal, iaitu Musa Hasan, beliau mengatakan bahawa polis ada hak tahan mana-mana individu pada bila-bila masa di uh, selain daripada itu ketua polis negara juga mengatakan bahawa oleh kerana kes ini bersifat ada kecenderungan menghina atau membangkitkan memberi bangkit marah isu-isu institusi diraja maka dengan itu kata ketua polis negara Polis boleh tangkap dia bila-bila masa Tetapi kami juga ada budi bicara kata polis Sebenarnya kalau tanya polis atau tanya saya kata ketua polis negara Polis boleh tangkap dia bila-bila masa Tapi kami juga ada budi bicara kami kata beliau Memperkahankan tindakan polis Razarudin berkata Sana Sanusi di siasat microsection 4 dalam kurungan 1 akta hasutan Itu kesalahan yang membolehkan seseorang itu ditangkap Bayangkan ketua polis negara ini memberikan isyarat dan memberikan penerangan Sanusi boleh ditangkap bila-bila masa tetapi mereka masih membudi masih ada budi bicara. Bayangkan kalau polis tangkap dia masa ceramah perikatan nasional. Pun boleh juga tapi ketua polis kata, kami ada budi bicara. Kami hanya menahan menteri besar kedai itu sementara kedai itu selepas kami bimbang. Dia mungkin tidak hadir ke mahkamah hari ini, kata Ketua Polis Negara. Menurut pegawai tertinggi polis di Raja Malaysia itu, selepas menahan Sanusi awal pagi tadi, polis turut merakam kenyataannya berhubung satu lagi kes yang sedang mereka siasat. Namun demikian... Penyataan dan juga penjelasan daripada Musa Hasan, ketua bekas ketua polis negara juga menarik perhatian kita. Polis diraja Malaysia PDRM mempunyai hak untuk menahan individu berdasarkan siasatan yang dijalankan, kata Musa Hassan. Bekas Ketua Polis Negara Tan Sri Musa Hassan berkata, dalam bidang kuasa PDRM, pihak terlibat boleh menahan mana-mana individu berdasarkan undang-undang yang sedia ada. Walaupun individu berkenaan boleh dipanggil untuk tampil, namun PDRM boleh membuat keputusan berdasarkan budi bicara dan perbincangan untuk menahan individu itu pada bila-bila masa kata beliau lagi. Jadi, kenapa anda dengar kata-kata orang politik? Mereka tidak menjaga PDRM. Yang menjaga PDRM itu ialah Ketua Polis Negara dan mereka tahu undang-undang, mereka tahu berkaitan dengan uh, perkara atau SOP, standard operasi procedure daripada PDRM. Mereka tahu Dan ketua polis negara ini pun tahu Saya secara pribadi Tentang hal Mendangkap atau berkaitan Dengan SOP polis Percayalah pada ketua polis negara Kenapa nak dengar orang politik Orang politik ini kan paling banyak Menggunakan isu-isu itu Untuk mempertahankan diri Jadi kenapa anda nak percaya Pada orang politik yang bising di luar sana itu bukan polis di Raja Malaysia Tapi ahli-ahli politik Ahli-ahli politik Anda ingat tu? Ahli politik Musa berkata demikian ketika diminta mengulas berkenan kes Menteri Besar Kedah Datu Sri Muhammad Sanusi Maknur yang ditahan di sebuah hotel di Monkiara Pada kira-kira jam 3 pagi Selasa Pada Selasa media melaporkan Muhammad Sanusi ditahan sepasukan polis ketika berada dalam sebuah bilik di hotel berkenan Beliau kemudian dibawa menaiki sebuah kenderaan pacuan empat roda milik pasukan polis diiringi kenderaan lain menuju ke ibu pejabat polis daerah Gombak. Satu video penahanan Muhammad Sanusi berdurasi 2 minit 50 saat kini tular di media sosial. Polis mengesahkan Muhammad Sanusi ditahan untuk menghadapi pertuduhan di mahkamah mengikut akta hasutan. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaduddin Hussein dilaporkan berkata, Pasukan Unit Siasatan Jenayah Terkelas USJT D5 Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Taman menahan Menteri Besar Kedah itu. Saudara-saudara sekalian, itu penerangan yang paling kita tunggu-tunggu daripada orang yang berkecuali, iaitu bekas Ketua Polis Negara. Ikuti terus ulasan selepas ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, share video ini. Kita jumpa lagi, Malaysia kita punya, kita jaga, sama-sama cintai Malaysia ku. Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Yang menular di video TikTok dan macam-macam sekarang ini ialah apabila Walaun Walaun penyokong-penyokong Sanusi mengatakan bahawa tindakan menahan Sanusi di awal pagi ada kesamaan dengan Anwar Ibrahim. Mereka juga mengatakan tindakan itu adalah tindakan tidak bermoral dan tindakan itu adalah tindakan yang dianggap tidak munasabah tetapi ah ini penjelasan ini pencerahan yang anda harus tahu dan anda perlu sebarkan kepada serata dunia seluruh planet-planet yang ada di seluruh alam semesta ini rupa-rupanya ini yang berlaku menyebabkan Sanusi ditangkap di awal pagi bukan kerana Sanusi ini special sangat Bukan kerana Sanusi sama dengan Anwar Ibrahim Jauh sekali Jauh sekali Sanusi sama dengan Anwar Ibrahim Tak sama langsung Ia seperti bumi dan langit Tak sama langsung Kerana kesnya ialah Sanusi sebenarnya Kenapa dia ditangkap pada awal subuh? Kerana kesilapan dan tindakan Sanusi sendiri Ini dinyatakan sendiri oleh ketua polis negara Nak percaya siapa? Sanusi kah ataupun ketua polis negara dan ketua polis negara mempunyai bukti bahawa Sanusi ditahan awal pagi lepas semua panggilan polis kena reject. Jadi saya nak terangkan secara sepintas lalu kepada anda. Sanusi ditahan awal pagi kerana dari awal pagi sebelum subuh dari daripada pagi sampai petang ke malam Sanusi ditelefon oleh PDRM Polis Diraja Malaysia termasuklah Polis Diraja Malaysia Negeri Kedah tetapi apa yang dibuat Sanusi merejek telefon daripada polis jadi dengan itu itu sebabnya polis mencari Sanusi kerana Menurut uh, sidang media daripada Ketua Polis Negara, mereka takut Sanusi tak dapat hadir dalam pendakwaan di mahkamah Selayang pada hari Selasa pagi. Anda faham itu? Kalau Sanusi tak dijumpai pada malam atau subuh, subuh hari Selasa itu, maka maksudnya Sanusi akan ada alasan untuk tidak hadir ke mahkamah kerana dengan alasan dia tak tahu. Tapi macam mana dia tak tahu kalau bagaimana dia nak tahu kalau dia reject telefon daripada polis di Raja Malaysia ini bukan cerita dongeng ini bukan cerita buat-buatan ini bukan reka-rekaan tapi ketua polis negara sendiri dan saya yakin setiap panggilan yang dibuat oleh polis di Raja Malaysia mempunyai rekod dan dirakam maka dengan itu kalau Sanusi rasa dia dibohongi kalau Sanusi rasa dia dianiai oleh PDRM kerana PDRM kata Sanusi ditahan awal pagi lepas semua panggilan polis kena reject dan kata Sanusi pula dia tak dihubungi Sanusi bolehlah menyaman PDRM tapi saya rasa dengan berbuat demikian Sanusi akan menjerat diri sendiri kerana Pasti PDRM mempunyai rekod panggilan. Polis hari ini menjelaskan Muhammad Sanusi Maknur ditangkap awal subuh atau awal pagi selepas beberapa panggilan telefon yang dibuat kepada menteri besar sementara Kedah itu ditolak. Menurut Ketua Polis Negara Razarudin Hussein, pihak berkuasa pada awalnya meminta bantuan daripada Kedah semalam. Namun ahli politik terbabit didapati tiada di negeri itu. Sanusi ke mana? Samunusi bukan melarikan diri. Betullah dia tak melarikan diri. Tapi dia pergi ke Selangor untuk kempen di sana. Kemudian kata Ketua Polis Negara, mereka mendapat tahu Sanusi akan hadir untuk satu program bersama Estro Awani pada jam 10 malam. Namun, pemantauan yang dibuat mendapati tiada kelibatnya di situ. Justru, usaha menghubungi Sanusi bagi memaklumkan keperluan dia hadir ke mahkamah. Di mahkamah telah dibuat melalui telefon tetapi ia gagal apabila semua panggilan berkenan ditolak alias direjek. Panggilan juga dibuat kepada setiausaha sulit kanan dan setiausaha politik beliau. Namun, semua panggilan tersebut direjek atau ditolak, katanya pada sidang media khas di Bukit Aman petang ini. Maka dengan itu, kita ada tiga bukti yang menunjukkan Sanusi merejek telefon daripada polis di Raja Malaysia. Dan telefon daripada PDRM ini sebenarnya hanya untuk mengingatkan Sanusi bahawa beliau perlu hadir ke Mahmasyation di Selayang untuk mendengar pendakwaan terhadap beliau. Namun, oleh kerana tidak boleh dihubungi, maka polis terpaksa bertindak untuk mencari beliau dan membawa ke... Uh, untuk ditahan supaya beliau benar-benar sah muktamad untuk hadir, dapat hadir ke uh, mahkamah pada hari Selasa kemarin. Dan bukti yang kedua ialah apabila setiausaha sulit kanan Sanusi juga telah pun ditelefon. Tetapi yang hairannya, mengapa setiausaha sulit kanan Sanusi ini pun reject telefon tersebut? lepas tu telefon uh, polis telefon lagi setiausaha politik beliau pula ini pun reject telefon juga ah kita boleh terima lah kalau kata Sanusi tu sibuk ialah Sanusi itu kan Menteri Besar yang cemerlang dia kan Menteri Besar yang bagus dia kesana kesini untuk menjadi hero wira kepada Perikatan Nasional yang dikatakan paling pintar bijaksana dia sibuk tak apalah, tapi tahanlah setiausaha sulit kanan dia tidak pula dapat menyambut telefon apa sibuknya dia sehingga juga setiausaha politik ini setiausaha politik boleh kata orang yang memegang telefon yang bersama dengan Sanusi sepanjang waktu tapi kenapa dia pun reject telefon daripada PDRM dan lebih mengejutkan lagi mereka tak telefon semula PDRM takkanlah mereka tak tahu rekod nombor telefon PDRM lebih-lebih lagi yang melibatkan kes sekarang tapi mereka tak telefon semula. Adakah itu tindakan sengaja dan mengejutkan kita apabila turut hadir di dalam sidang media itu ialah timbalan ketua polis negara Ayub Khan Maidin Piche. Saudara-saudara sekalian, jelas Razardin berdasarkan laporan berita Sanusi mendakwa dia tidak dimaklumkan akan didakwa, namun sebenarnya. Usaha polis menghubungi pengarah pilihan raya PN itu yang ditolak. Ha, jadi kantoi lah Sanusi kan? Apabila Sanusi kata dia tak dimaklumkan, dia tidak diberitahu. Tapi rupa-rupanya bukan tak diberitahu. Dia yang tak sambut telefon dan dia menolak untuk dihubungi melalui telefon. Terdahulu, Sanusi diberkas pasukan anggota polis di sebuah primis di Kuala Lumpur kira-kira jam 3 pagi dan ia mengundang rasa kurang senang sesetengah pihak. Semalam, media melaporkan watak utama yang sering muncul dalam ceramah politik PN itu akan didakwa ekoran kenyataannya yang menyentuh isu Raja-Raja Melayu. Saudara-saudara sekalian, apa yang berlaku sebenarnya ialah PDRM akhirnya Dapat mengesan Sanusi di Monkiara Ceritanya seperti ini Saudara apa yang dinyatakan oleh Ketua Polis Negara Beliau mempertahankan tindakan polis Razaluddin berkata Sanusi disiasat mengikut Seksyen 4 dalam kurungan 1 Akta Hasutan iaitu kesalahan yang membolehkan seseorang itu ditangkap pada bila-bila waktu Saudara-saudara sekalian, maka disebabkan kita polis tidak dapat menelpon dia kata Ketua Polis Negara bagi memaklumkan mengenai pendakwaan di mahkamah, kita cuba mencari dan dapat dan kita cuba mencari kata Ketua Polis Negara. Dan akhirnya mereka menjumpai Sanusi kira-kira jam 2.30 pagi di kawasan Monkiara. Anda nak salahkan PDRM kenapa? kita patut memuji usaha PDRM ini mencari orang yang sepatutnya. Mereka bukan mau tangkap sanusi, mereka bukan untuk menganiaya sanusi, tapi mereka memudahkan kerja negara, mau memudahkan kerja sanusi. Karena sanusi kata dia tak tahu, dia tak maklumkan. Jadi PDRM telah mengambil inisiatif sendiri mencari sanusi sehingga jam 2.30 pagi di kawasan Monkiara baru dijumpai. Bukankah itu perlu kita puji? ini anda kecam kenapa itu persoalannya saudara-saudara sekalian itulah dia pendedahan pencerahan mengapa polis menahan sanusi di awal pagi rupa-rupanya ini yang sanusi tak pernah beritahu semua panggilan polis di reject kita jumpa lagi Malaysia kita punya kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku bye bye salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel memang nasib ...Sanusi Mak Nur malang semalang-malangnya. Rupa-rupanya saudara-saudara sekalian, ini pendedahan dan penerangan kepada anda. Ini pencerahan kepada anda bahawa Sanusi memang tak ada harapan langsung lagi... ...untuk menjadi Menteri Besar Kedah dan juga untuk menjadi calon PRN pada kali ini. Saya akan terangkan kepada anda berdasarkan tulisan seorang... Uh, peng, pengamal undang-undang yang terkenal di Malaysia, apa masa depan dan apa nasib yang akan menimpa Sanusi Mat Nur selepas beliau didakwa dengan dua pendakwaan berkaitan dengan kes Hasutan. Saudara-saudara sekalian, ada yang menjangkakan Tun, uh, Tuan Mat Tuan Ibrahim, timbalan Presiden PAS mengatakan bahawa Sanusi akan terus dicalonkan sebagai calon utama dalam PRN di Kedah Rupa-rupanya ini menjadi kerisauan besar kepada penganalisis politik kerana mereka kata nasib Sanusi memang di hujung tanduk dan kalau Sanusi kalah di dalam pertuduhan berkaitan dengan hasutan tersebut Sanusi sah akan hilang status menteri besar dan ADUN jika beliau akan didapati bersalah dalam dua pertuduhan itu Saudara-saudara sekalian, Menteri Besar Kedah, Datu Sri Muhammad Sanusi Maknur, tidak bermasalah untuk bertanding pada pilihan raya Dun Kedah nanti, walaupun berdepan dua pertuduhan di bawah akta hasutan di Mahkamah Syesyen selasa lalu. Bagaimanapun, Peguam Muhammad Hanif Katri Abdullah berkata, penyandang Dewan Undangan Negeri Dun Jeneri itu berisiko hilang status sebagai Menteri Besar Kedah dan kerusi DUN yang mungkin dimenangi beliau pada PRN nanti. Jelasnya, senario itu hanya benar-benar berlaku jika Sanusi sabitkan bersalah dan jatuhkan hukuman melebihi hak atau had hukuman yang membuat kepada ketidaklayakan untuk menjadi wakil rakyat. Berdasarkan kedua-dua pertuduhan yang dibacakan di hadapan hakim, Nur Raji Ahmad Din dan hakim Osman Effendi Muhammad Saleh, Muhammad Sanusi didakwa melakukan perbuatan yang mempunyai kecenderungan menghasut untuk membangkitkan perasaan tidak setia terhadap mana-mana raja pendakwaan mengikut perenggan 4 dalam kurungan 1 kurungan E Akta Hasutan 1948 Akta 15 yang boleh dihukum di bawah subsection 4 dalam kurungan 1 Akta yang sama memperuntukkan denda maksimum RM5,000 atau penjara maksimum 3 tahun atau kedua-duanya sekali jika sabit bersalah. Meskipun hipotesis kemungkinan sanusi bersalah bersifat pramatang, tetapi amat penting untuk mengetahui beliau berisiko besar terdedah kehilangan kerusi pilihan raya yang bakal dimenanginya pada PRN Kedah mahupun jawatan menteri besar yang dijangka kekal di sandang beliau jika PN kekal mentadbir Kedah jangkaan itu terpakai sekiranya kadar hukuman dijatuhkan terhadap beliau melebihi syarat kelayakan wakil rakyat di bawah perkara 48 dalam kurungan 1 kurungan I Perlembagaan Persekutuan yang memperuntukkan Individu itu hilang kelayakan sebagai ahli parlimen Jika disabit kesalahan dan dihukum penjara lebih setahun Atau denda tidak kurang daripada RM2,000 Serta tidak mendapat pengampunan bebas Peruntukan sama turut wujud di bawah perkara 47 fasal 1 dalam kurungan I Perlembagaan Undang-Undang Tubuh Negeri Kedah Namun saya percaya Muhammad Sanusi masih boleh mempertahankan diri dengan pendakwa raya perlu menunjukkan bukti kukuh ujarnya ujar Muhammad Katri Abdullah kepada Sinar Premium pada hari Selasa lepas Saudara-saudara sekalian jika anda memikirkan bahawa Sanusi mungkin boleh mendapatkan pengampunan terhadap kes ini anda perlu berfikir dengan lebih jelas kerana kes ini dibicarakan di Selayang Selangor maka dengan itu Sanusi kalau mau memohon pengampunan perlu mendapatkan pengampunan di mana beliau dibicarakan yakni daripada Sultan Selangor itu sendiri jadi memang tidak ada harapan kepada Sanusi untuk memohon pengampunan kepada Sultan Selangor kerana yang murkah itu ialah Sultan Selangor sendiri. Bukti Sultan Selangor murka apabila Sultan Selangor sendiri bertitah bahawa selepas Sanusi memohon maaf, mengirimkan warkah meminta pengampunan daripada Sultan Selangor, Sultan Selangor mengatakan isu itu belum selesai. Ini membawa maksud isyarat yang jelas Sultan Selangor telah murka. Dan kalau Sanusi didapati bersalah dan Sanusi mengharapkan pengampunan bebas daripada negeri yang beliau dibicarakan yakni Sultan Selangor atau Negeri Selangor maka tiada harapan untuk Sanusi mendapatkan pengampunan tersebut Saudara-saudara sekalian peruntukan sama turut wujud di bawah perkara 47 dalam pasal 1 dalam kurungan I Perlembagaan Undang-Undang Tubuh Negeri Kedah namun saya percaya Muhammad Sanusi masih boleh mempertahankan diri dengan pendakwa raya perlu menunjukkan bukti hukum. Mengulas dakwaan Muhammad Sanusi bahawa ia cubaan pembunuhan karakter politik, Muhammad Hanif Katri menjelaskan pengarah pilihan raya Perikatan Nasional PN itu boleh membangkitkan perkara tersebut sewaktu perbicaraan mahkamah berlangsung. Tidak kira sama ada pendakwaan ke atasnya bersifat jahat, curang atau berbentuk pembunuhan karakter politik, beliau boleh membangkitkan isu itu di mahkamah dan meminta peguam membuktikannya. Segala perkara yang berkait dengan kes atau isu yang memberi kesan kepada integriti beliau perlu dibangkitkan di mahkamah memandangkan segala percakapan di luar mahkamah tidak akan memberi kesan kepada keputusan hakim. Jelasnya, permohonan pendakwa raya untuk mahkamah menghalang Muhammad Sanusi memberi komen umum berkaitan kes itu di luar mahkamah adalah tidak munasabah, tidak wajar dan mengganggu hak tertuduh sekiranya ia difailkan. Bersamaan kes 1998 sementara itu, penganalisis politik veteran Dr. Ahmad Aturi Hussein menyifatkan kes penangkapan Muhammad Sanusi di awal pagi adalah sedikit persamaan dengan kes penahanan Perdana Menteri Datu Sri Anwar Ibrahim selepas dipecat daripada timbalan Perdana Menteri pada tahun 1998. Bagaimanapun pada pandangan saya, kes walaupun hampir sama tetapi saya percaya agak sukar untuk pendakwa raya membuktikan bahawa apa yang uh, menurut daripada seorang penganalisis politik ini, beliau kata Eh, Sanusi ini dianggap bintang politik PN paling menyinar Tapi pada pendapat saya dia menyinar karena dia cukup berani untuk berkata-kata Bukan karena kecemerlangan ataupun apa-apa yang lain Saudara-saudara sekalian itulah nasib Sanusi selepas ini Kalau Sanusi kalah dalam kes ini beliau akan hilang status menteri besar dan adun jika bersalah Sekian dulu ikuti terus ulasan selepas ini